Assalamualaikum. Pertama sekali saya nak ucapkan tahniah sebab kita telah berjaya mengharungi pelbagai dugaan dalam bulan Ramadan ni. Dan Alhamdulillah sekarang tiba masanya untuk kita sama-sama meraikan kedatangan Syawal. Ambillah peluang ini untuk kita meluangkan masa bersama keluarga kita, sanak saudara. Pergilah menziarahi kawan-kawan kita. Dan to those of you who are not celebrating, I would say enjoy the holidays. Go visit your friends and eat all the food you can. Selamat Raya, Chi, and I would like to wish everybody who knows me and knows Chi, Selamat Raya, whoever is watching this as well, Selamat Raya on Chi's side of family, my in-law side, and also my side of family back in Jeram, and my son here. Say Selamat Raya. That's a Toyota. Say Selamat Raya. Selamat Raya. Yay. Selamat Hari Raya pada semua keluarga Razali Wong dan anak cucu cicit daripada nenek. Nenek dan ah. Okey, samalah. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin semua keluarga. Hello guys, I'm Sofia. Selamat Hari Raya Aidilfitri dan maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya. Maaf zahir dan batin semua. Selamat Hari Raya. Maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Hari Raya, maaf zahir batin. Maaf zahir dan batin. Dengan ini saya nak ambil peluang ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua dengan ucapan maaf zahir dan batin.